Saya solat perdu Zuhur. Sebelum Habib Pak Oka'ak ngatuk, saya tak tahu saya terlelap ke tidak. Boleh tak saya solat lagi padu Zuhur dalam waktu yang sama? Dan Habib Pak Oka'ak dia pun ngatuk. Lepas tu dia tak tahu dia solat tu habis ke tak. Dah warna gitu. Dah mu salam ke tak? Salam dah semayang. Salam dah semayang. Lepas tu mari berasa tak sedap pula. Tadi ngatuk dalam semayang. Boleh buat sekali lagi. Kalau kita yakin dah kita buat tu 4 rakaat, tak boleh buat sekali lagi. Tapi buatlah solat sunat untuk menampung kekurangan solat fardu. Yang boleh kita buat semula solat fardu, ada tepat yang kita yakin benda tu tak betul. Contohnya baru kita teringat kita mayang garik 2 rakaat saja, maka baru boleh buat semula. Atau kita teringat sahih dah, kita tak rakaat rakaat pertama mayang Zuhur tengah hari tadi, boleh buat semula. Kalau mari muskil tadi aku terlelap kedok, aku betul kedok, aku rakaat molek kedok, tak boleh buat semula. Tapi buat solat sunat. Faham? Solat sunat dia akan mengurangkan, menampung kekurangan solat fardu.